Siapa bercakap ni? Nurul. Nurul, ada kisah misteri tentang apa, Nurul? Silakan. Okay, from the previous story, ada few people cakap pasal dalam lift ada pengalaman dalam lift. So for my side, Nurul pun tak tahu, Nurul pun pernah kena dalam lift juga. So I tak tahu whether orang ke atau bukan orang. Ini di kat rumah anda lah? Dekat rumah makcik. Oh, okay. Staying overnight lah. So apa jadi was that time dalam maghrib punya time, after maghrib lah. So what happened, Nurul nak turun bawah, nak pergi kedai. Ada kawan Nurul tunggu kat bawah blok. Okay. Sekali Nurul nak balik, nak pergi kedai. Sekali dalam lift ni tengah 10, Nurul nak turun bawah. Pasal apa tu, adik-adik Zainal Nurul cakap, panggil lah kakak, kalau kakak nak turun bawah, be careful. 7 atau tingkat 8, you need to be careful. Pasal tempat sana memang keras, dia cakap gitu. So Nurul tak ambil endah. So bila turun nak pergi kedai tu, tak rasa apa-apa. So bila turun tu, sekali tiba-tiba lift tu turun sampai tingkat 7. Okay. Kan orang maghrib kan selalunya flat, mesti dia punya flat punya lighting dah on kan. Okay. Tapi dia tak on. And then it's a new renovating punya flat, punya lift. I could actually see what is outside the lift. Oh, ni lift yang ada cermin tu lah, ada tingkat kecil tu kan. Ada. Tapi masih genap. Nurul tak nampak muka, tak nampak apa. Tapi Nurul nampak badan. Sekali Nurul cakap lah, apa-apa pun, pasal tiba-tiba terasa takut. Apa-apa pun tunjukkanlah muka yang sempurna, yang boleh Nurul terima lah. Tiba-tiba cakap macam gitu tau. So istighfar. Sekali bila pintu lift tu terbuka, I saw a lady. A lady pandang bawah. Nurul pun terperanjat dengan keadaan dia, because dia pakai berkemban, kain batik. Orang dia gebu-gebu, comot sangat, rambut dia very messy. Tiba-tiba dia pandang bawah, dia tengok Nurul sekejap, terus dia tunduk balik, terus dia masuk dalam lift bersama dengan Nurul. Bersama Nurul seorang. So bila dia masuk tu, terus Nurul macam ke tepi, biar dia lebih macam orang kata like one meter away from me lah. Sekali dia tak cakap apa-apa, tak apa. Terus dia diri dia sama dengan Nurul lah. Nurul tak boleh, tak terbaca apa-apa pun. I just istighfar, astaghfirullah. Bila anda istighfar tu dalam hati kan, anda lafazkan? Itulah. Tak ada, dalam hati. Tak cakap apa-apa pun. Nurul dah macam, ini kenapa ni? Kenapa dia pakai? Tak rasa takut, tak rasa apa. Cuma rasa macam, kenapa dia pakai baju berkemban eh? Kenapa dia comot-comot sangat ni? Kenapa? Terus dia tak bergerak pun. Dia cuma pandang kat bawah aje. So bila dah sampai kat tingkat satu tu, itulah yang paling lama sekali yang dulu dapat rasakan lah. So bila dia dah keluar tu, dia tak keluar macam biasa tau, Casey. Dia keluar mengesut. Dia keluar, dia pelan-pelan. So Nurul jalan lah, jalan keluar. Terus bila nak pusing belakang, nak tengokkan dia tu kan, Nurul tengok, dia hilang. She's not even there. So tak tahulah whether is it orang atau bukan orang. Habis Nurul tanya-tanya orang juga, pernah tak experience benda-benda macam gini. And then dia kata maybe bukan orang. Tak tahulah, saya pun tak tahu. Dan Nurul, boleh saya tanya, di rumah makcik anda kawasan mana? Bukit Batu. Terima kasih, Nurul. Sama-sama, Kevin. Ya, para peringat itu dia.